الله أكبر، سبحان الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Mari perlihatkan lagi, nyatakan lagi wujud diri kalian. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'ikatul maut. La hawla wa la quwwata illa billah. Mari kalian wujudkan lagi. Dengarkan lagi suara tangisan kau, ya jin. Suara ni datang dari mana? Hei, beriakan lagi wujud diri kau. Allahu Akbar, Subhanallah. La hawla wa la quwwata illa billah. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ya maksyarazin, ya rizal ghaib. Ya khadamu khadam, ya khadamu ruh, ya khadamu jasad. Mari perlihatkan wujud diri kau. Dengarkan suara-suara tangisan kalian. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wahai makhluk Allah yang dijadikan daripada api. Perjelaskan. Lihatkan lagi wujud diri kau. Ya khadamu khadam, ya khadamu ruh. Ya khadamu jasad. Aku tahu kalian berada di sini. Perlihatkan lagi dengan jelas. Nyatakan wujud diri kau. Wujud! Nampak benda merah? Benda yang sama? Allahu Akbar! Nampak benda merah? Benda yang sama? Allahu Akbar! Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kemari kalian. Wujudkan lagi diri kau. Nyatakan, perlihatkan lagi dengan jelas. Main. Ya Allah. Dengar suara ni. Siapa kau? Kemari, berinteraksi. Kemari. Assalamualaikum. Berinteraksi dengan kau. Lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya khadamu khadam, ya khadamu ruh.
Ya khanamul jasad. Mari perlihatkan, nyatakan lagi wujud diri kau. Suara tu macam dekat dalam kawasan-kawasan ni, weh. Macam nak tarik masuk ke dalam ni. Wujudkan lagi diri kau. Lagi! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Salamun ala Sulaiman fil alamin, innahu min Sulaiman, wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kemari, nyatakan lagi. Main lagi! Allahu Akbar. Innahu min Sulaiman, wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya khadamu khadam, ya khadamu ruh, ya khadamul jasad. Nyatakan, tunjukkan diri kau dengan jelas. Perlihatkan dengan jelas wujud diri kau, ya jin. Kau tunjuk je diri kau. Aku tak ada masa nak layan kau. Tunjuk diri kau. Main. Lagi! Tunjukkan diri kau lagi dengan jelas. Innahu min Sulaiman wa innahu. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wahai makhluk Allah yang dijadikan daripada api. Kemari perlihatkan dengan jelas. Nyatakan lagi. Wujudkan lagi diri kau. Wujud! Woi, dekat kawasan ni. Woi, bawah ni besar ni apa? Allahu Akbar. Ni depan ni. Perlihatkan lagi, nyatakan lagi. Lagi! Wujud! Lagi! Suara. Oh ya, aku risau hujan ni, takut ni. Lagi, nyatakan lagi wujud diri kau. Nyatakan lagi. Tu dia, tu dia. Nampak? Bismillah. Ya khadamu khadam, ya khadamul ruh, ya khadamul jasad. Perjelaskan lagi wujud diri kau. Perjelaskan lagi. Perlihatkan dengan jelas. La hawla wa la quwwata illa billah. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. La ilaha illa. Nampak muka dia, weh? Nampak muka dia? Allahu Akbar! Allahu Akbar. Tenangkan diri kau. Datang aku kemari bukan datang untuk mencabar diri kalian. Aku datang sekadar untuk ziarah ke tempat ni. Tapi kau, jika benar kau ingin memperlihatkan diri kau, aku persilakan. Tunjukkan dengan jelas. Nyatakan dengan jelas. Bukan dengan cara permainan ini. Empat penjuru alam kebukakan dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله المعفي، بسم الله الذي لا يدور مع الصين شيء في الألم وفي السماء سميع العليم، لا حول ولا قوة إلا بالله. Kita try masuk dalam geng. Aku dengar suara dia lagi. Aku dengar suara dia lagi. Ada benda nak dapat ni. Assalamualaikum. Ya khadamu khadam, ya khadamu roh. Ya khadamul jasad. Mari perlihatkan lagi dengan jelas. Nyatakan dengan jelas wujud diri kau. Ya maksyarul jin, ya rijal ghaib. Nampak ai? Ikutlah. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar. Main. Allahu Akbar. Lihatkan lagi wujud diri kau dengan jelas. Ya Rijal Ghaib, ya Maksyarajin, ya Khadamu Khadam, ya Khadamu Ruh, ya Khadamul Jasad. Mari kalian berinteraksi denganku. Nyatakan dengan jelas. Wujudkan lagi diri kau. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. La hawla, Allahu Akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Mari, wujudkan lagi diri kau. Wujud!
معين لقي الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. وانا جاو نتاقى لقى إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن لا حول ولا قوة إلا بالله. كماري كلين بين ترقصينكو dengarkan lagi dengan jelas, wujudkan lagi diri kau. Ya khadamul khadam, ya khadamul ruh, ya khadamul jasad. Wujud. Lihatkan lagi wujud diri kalian. Ya ma'asyar al-jin, ya rijal ghaib. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام على سليمان في عامين. Mari kalian wujudkan diri kau dalam apa jua bentuk dan keadaan. Mari kalian nyatakan dengan jelas. Mendengarkan dengan jelas. Perlihatkan dengan jelas wujud diri kau. Lagi. Kabus mungkin tebal ni. Tu dah tunggu tu. الله أكبر سبحان الله
الله أكبر، سبحان الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أوكي، السلام ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. الله أكبر، سبحان الله. إنه من سليمان وإنه بسم الله. depan tu pondok. Woi! Assalamualaikum. Woi, apa benda siut? Lihatkan lagi. Allahu Akbar. Nyatakan lagi wujud diri kau. سلام على سليمان في العالمين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله استغفر الله العظيم. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Boleh dengar suara tu? سلام على سليمان في العالمين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم كل النفس الزائق. Aku duk perasan ada benda yang follow kat. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على سليمان في العالمين. Kedatangan aku kembali datang sekadar untuk ziarah ke tempat ini. Tunjukkan lagi dengan jelas. Wujudkan dengan jelas wujud diri kau. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم كل النفس الزائقة الموت لا حول ولا قوة إلا بالله. Dengarkan, perjelaskan lagi apa maksud kedatangan kau.
Apa maksud kedatangan kalian? Siapa pun yang ada di... Wow! Allahu Akbar! بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سلام على سليمان في عالمين سلام على سليمان في عالمين سلام على سليمان في عالمين الله أكبر Dia muncul daripada mana weh? Hey, aku kat belakang ni duk rasa ada benda follow kat belakang aku ni. Bunyi dia dekat ni. سليمان وين هو بسم الله تو memang dekatlah cerita dia. Memang Tuhan depan ni ya. Lihatkan dengan jelas.
Wujudkan lagi diri kau. Lagi. Ya Allah. Tuan Mak. Salamun ala Sulaiman fi alamin innahu. Hey. Aku tak boleh kem, kau tengok sendiri. Lampu terang, semua nampak. Wujud. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum. Nampak dia hilang. Wujud. Perlihatkan lagi dengan jelas. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya khadamu khadam, ya khadamu ruh. Ya khadamul jasad. Lagi! Kenapa aku dengar suara kat belakang? Ya Allah, dia ada lagi kat belakang. Kau nak tunjuk apa kat aku ni? Ha? Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya maqsyara jin ya rijal ghaib. Allahu akbar. La ilaha illallah. Wujud. Main lagi. Kemari. Ada bau busuk ni kat sini.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. كل النفس زائكة الموت. لا إله إلا الله. سبحان الله. إنه من سليمان. إنه بسم الله الرحمن الرحيم. Lepat. Itu bang. Power dong kau. Oh.